السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقال الله سبحانه وتعالى وأكيم الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراقين تمسكلي لي كتابا جاكا budirkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan <coughs> hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala kita diberi peluang oleh Allah untuk berbuat baik mudah-mudahan peluang yang Allah beri kepada kita ini menjadikan amal salih ini pada sisi Allah dan Allah terima amal salih ini. Sebenarnya ilmu yang banyak ini menjadi harta jika ilmu ini kita amalkan. Ilmu yang ada pada kita jika kita amalkan ia menjadi harta pada kita iaitu harta akhirat. Harta inilah yang kita akan bawa balik. Harta inilah yang kita akan himpun. Tapi kalau ilmu yang ada pada kita, dia tidak boleh jadi harta kita. Maka dia akan jadi milik orang lain. Bagaimana dia menjadi milik orang lain dengan amal itu kita berikan kepada orang lain ataupun ilmu itu hanya kita tinggalkan di atas dan di dalam almari-almari kitab. Besok orang lain akan ambil kitab itu. Itu pun jika ada orang mahukan kitab itu. Jika tidak, buku-buku itu, kitab-kitab itu, dia akan buruk dan akan menjadi usang. Sebab itu, tuan-tuan, <coughs> Sebenarnya bila kita melalui jalan aimu ini kita mahukan kita lebih baik daripada sebelum diri kita yang dulu kita jangan bandingkan diri kita dengan orang lain tapi kita fikir dan kita tengok apakah aku lebih baik daripada dulu bila kita tengok diri kita, kita muhasabah diri kita, apakah solat aku lebih baik dari dulu? Puasa aku lebih baik dari dulu? Semuanya yang aku buat lebih baik dari dulu. Ini yang perlu kita tengok. Kerana apa tuan-tuan? Kerana saya selalu sebut dan ramai ustaz sebut tentang kita sedang menuju kepada penghujung dunia. Kalau kita tidak boleh menjadi lebih baik bermakna kita adalah orang yang gagal. Tuan-tuan, malam ini saya ingin nasihatkan diri saya dan saya ingatkan diri saya dalam satu perkara iaitu dalam bab solat. Salat ini yang Nabi sebut dalam hadis As-salatu imaduddin faman aqamaha aqamad din wa man faqad hadamad din Semayang ini tiang agama Nabi kata Kalau kita lihat semayang semua ibadat terhimpun dalam semayang Dalam semayang adanya zikir, doa Dalam semayang adanya Al-Quran Dalam semayang adanya salawat dalam semayang adanya puasa pada lorahnya iaitu menahan diri dalam semayang ada sifat takut kita takut kalau ibadat kita batal kita takut kalau Allah tak terima semayang kita jadi semayang ini Nabi sebut sebagai tiang kerana dalam semayang itulah terhimpunnya seluruh ibadat di dalamnya dan sebahagian ulama menyatakan semahyang itulah terhimpunnya rukun Islam sebab itu sebahagian ulama menyatakan kepada kita dalam semahyang adanya perkara yang bersangkut paut dengan baitillah iaitu menghadap kiblat sebab itu bila semahyang kita ini cantik semayang kita kita perbaiki maka perkara yang lainnya akan dikurniakan oleh Allah kerana bila kita perbaiki semayang tapi bila semayang kita cuma nak lepaskan daripada kefarduan dia tak jadi apa-apa dalam hidup ni walaupun kita semayang 50 tahun kita tak boleh takut Allah walaupun kita semayang 50 tahun kita tak boleh nak mencintai Allah dan mencintai Rasul. Dalam semayang, kalau kita tinggal selawat, kita takut. Tapi dalam hidup ni, kenapa kita tak takut tinggal selawat? Kenapa kita tak takut tinggal zikir? Kenapa kita tak takut tinggal minta ampun? Kenapa kita tak takut tinggal amalan-amalan yang menjadi satu kefarduan di dalam semayang kita? dalam semayang adanya Quran yakni Fatihah kenapa di luar semayang kita tinggalkan Quran kenapa di luar semayang kita tinggalkan berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam masa ini sekejap ya tuan-tuan kita dah masuk bulan Maulid sekejap aja Rabiul Awal Rabiul Akhir Jamadil Awal Jamadil Akhir Rejab Syakban kita nak puasa lagi tak lama putaran hidup ni kita leka dengan urusan dunia kita tiba-tiba kita dah sampai pada tahun yang baru dalam Islam begitulah kita leka dengan perkara yang sama tahu-tahu orang dah bawa kita kepada liang lahat bila aku mati ni ya bila aku Allah cabutkan nyawa aku ni ya sebab itulah tuan-tuan saya nasihatkan diri saya seperti mana Imam Ghazali dan juga Syekh Daud Al-Fatani menyatakan tentang apa yang perlu kita ambil dalam salat ini. Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala dia bagi tahu kita dalam kitab Ihya Ulumuddin. Dalam salat ini kita dididik daripada sudut roh kita. Kita dididik daripada jiwa kita. Badan yang cantik orang tengok Muka yang cantik orang tengok, pakaian yang cantik cuma orang tengok. Tapi hati yang cantik adalah tempat pandangan Allah. Kalau kita tanya kenapa aku tak boleh nak rasa sabar, nak rasa malu dengan Allah, nak rasa kasih, nak takut dengan Allah sebab tempat pandangan Allah ni kita tak jaga. Tempat pandangan Allah ini kita tak berhati-hati, kita tak bersihkan. Sebab itu perkara yang patut kita dapat, kita tak dapat. Jadi bila kita tak dapat, perkara yang patut kita dapat untuk kita balik, bertemu dengan Allah, kita rasa sia-sia hidup ini. Sebab dunia ni kita nak tinggalkan, saya nak balik, tuan-tuan nak balik dan kita akan hidup di satu alam yang lama dan kekal abadi iaitu akhirat. Imam Ghazali nyatakan kepada kita yang mana Salat ini terhimpun di dalamnya enam perkara untuk kita didik katanya diri kita dan rohnya. Yang pertama kata Imam Al-Ghazali dalam Ahya Ulumuddin semayang ini mendidik kita supaya khudur hati kita. Khudurul qalbi. Allah didik kita supaya kita tak lupa dia. Sentiasa berterusan Ingat Allah, ingat Allah, ingat Allah, ingat Allah Kenapa kita kena berterusan ingat Allah? Hebatlah macam mana pun kita perlukan Allah Kaya lah macam mana pun kita perlukan Allah Alim lah macam mana pun kita perlukan Allah Macam manalah keadaan kita tuan-tuan Kita perlukan Allah Kita jangan menidakkan perkara tersebut kita tak akan mampu hidup dalam dunia ni kalau Allah tinggalkan kita. Kita tak akan mampu buat apa-apa. Kerana apa yang berada dalam muka bumi ini, dalam alam seluruh alam ini tidak akan bergerak walaupun satu zarah jika tidak dengan kehendak Allah. Kita tak mampu semayang. Kita tak mampu angkat takbir. Kita tak mampu baca Quran. Kita tak mampu buat ibadat. Jika Allah tidak kurniakan kepada kita. Sebab itu Imam Ghazali pesan kepada kita. Bila kita dah semayang, hati kita sentiasa hadir. Hati kita tak lupa Allah. Ala bi tatma'innul qulub. Sebab itu semayang ni ajar kita. Sebab ajar kita apa tuan-tuan? Ajar kita jangan tinggalkan Allah. Semayang ni didik kita. Didik kita jangan tinggalkan Allah. Semayang ni eh, menterbiah mentarbiah kita supaya kita tak tinggalkan Allah. Bila kita sentiasa bersama Allah, hidup kita jadi tenang. Hidup kita jadi sakinah. Sebab itu daripada mula takbir atau ihram sampai salam, kita diajar jangan lupa Allah. Jangan lupa Allah. Lepas takbir, baca doa iftitah. Lepas doa iftitah, baca fatihah. Lepas baca fatihah, dengar imam baca. Sentiasa kita ini dalam waktu salat diajar oleh Allah jangan ting jangan tinggal Allah. Jangan lupa Allah. Hebat macam mana pun kita jangan lupa Allah. Kita tidak akan mampu buat apa-apa dalam hidup ini jika tidak dengan pertolongan Allah. Tak akan mampu. Ini tarbiyah Allah. Yang keduanya kita kena kita kena kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala tafahum. Kita faham apa yang kita baca. Kita tahu, maksudnya kita tahu apa yang kita baca. Kita baca fatihah, kita tahu kita sedang beramal dengan Quran. Kita baca tasbih, kita sedang memuji Allah. Baca tahmid, kita sedang memuji Allah. Kita baca takbir, kita sedang membesarkan Allah. Supaya kita sentiasa tahu apa yang kita buat. Sebab itu kata ulama, kalau kita ni nak selamat kenal tiga perkara. Pertama kenal Allah, kedua kenal perkara yang mudarat dan manfaat dalam diri kita. Ketiga kenal segala perkara selepas kematian kita. Maka kita jadi selamat. Bila kita kenal dan kita tahu siapa Allah, apa benda yang manfaat dalam hidup, apa benda yang mudarat dalam hidup, apa benda yang akan berlaku selepas kematian kita, kita akan selamat. Allah akan selamatkan diri kita. Kita akan melakukan perkara yang menjadikan kita selamat dunia dan akhirat. Ini je, dunia ini, hidup ini mudah tuan-tuan. Jika kita ikut garis panduannya, jika kita ikut apa yang diaturkan oleh Allah. Bukan salah kalau kita bersuka-suka, tak salah. Tapi jangan lupa Allah. Bukan salah kita ambil nikmat dunia, tak salah. Tapi jangan lupa Allah. Jangan kita puaskan apa yang kita mahukan dalam hidup. Tetapi kita melanggar perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Allah didik kita dalam semahyang ini... ...iaitu dengan satu sifat yang dinamakan ta'zim. Kita membesarkan Allah subhanahu wa ta'ala. Kita rasa diri kita terlalu kerdil di hadapan Allah. Bila kita semayang... Ya Allah kecilnya aku ni. Ya Allah malunya aku ni. Ya Allah aku dah banyak buang umur aku masa muda dulu malunya aku ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah dan terus kita ya Allah kepada Allah. Setiap pergerakan kita dengan kita membaca akan kalimat takbir. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Akbar. Engkau lah ya Allah yang maha besar. Ya Allah, aku malu. Sampai sekarang, aku tidak boleh membesar dengan engkau. Aku masih besarkan nafsu aku. Aku masih besarkan dunia. Aku masih besarkan selain engkau, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Maka setiap kali, bertahun-tahun kita dah semayang, tuan-tuan. Kita tak mampu nak besarkan Allah kita tak mampu nak dulukan Allah. Kita tak mampu nak membesarkan akan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kadang-kadang ramai orang yang berkata bila kita nak buat baik susah. Bila kita nak buat amal soleh susah. Kenapa susah tuan-tuan? Sebab dalam hati kita membesarkan selain Allah. Tapi kalau kita membesarkan Allah, kita tak akan rasa apa-apa dalam perubahan diri kita. Kita tak akan rasa rugi kalau aku berubah. Kita tak akan rasa kecewa kalau aku hampir dengan Allah. Kita tak akan rasa susah hati kalau kita dekat dengan Allah. Kalau kita kenal siapa itu Allah. Tuan-tuan, kita dekat dengan orang belum tentu orang suka kita. Tapi kita dekat dengan Allah, Allah suka kita. Kita minta dengan orang, belum tentu orang suka kita. Tapi kita minta dengan Allah, Allah suka kita. Kalau kita tak minta, Allah benci kita. Tuan-tuan, kalau satu hari kita terlupa dengan orang, ya, orang benci kita. Tapi tuan-tuan, dalam hidup kita banyak kali kita lupa Allah. Masa muda dulu kita lupa Allah. Dalam hidup 24 jam kita lupa Allah. perkara yang paling mudah dalam hidup ni pun kita tak mampu buat. Apa dia tuan-tuan? Ucapkan tahmid alhamdulillah. Itu pun kita tak mampu buat. Bangun tidur alhamdulillah. Lepas buang air alhamdulillah. Lepas sembahyang kita ucap alhamdulillah yang nabi ajar. Alhamdulillah <Sul'mat> yeah. alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikum fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Ya. Kita tak mampu nak ucap alhamdulillah atas semua nikmat yang Allah bagi dekat kita. Jangan katakan satu ibadat yang besar. Ibadat alhamdulillah ini pun kita tak mampu untuk beramal. Untuk kita memuji Allah atas nikmat yang Allah beri kepada kita. Sebab itu kalau kita nak hampir kepada Allah, nak dekat kepada Allah, jangan susah hati. Sebab kita ada Allah. Kita hampir ini dengan Allah. Kita dekat ini dengan Allah. Sebab itu jangan susah hati. Kerana Allah selalu pesan dengan kita, Allah bersama-sama dengan orang yang sabar, dengan orang yang baik. Ketika Allah bersama dengan hamba-Nya, pada ketika itu jika ada mudarat yang ingin memudaratkan kita Nasaya tidak akan terjadi kerana kita ada Allah Jika ada sesuatu yang ingin melakukan perkara yang tidak baik atas hambanya Ia tidak akan berlaku Kerana apa? Kita ada Allah Jika ada orang yang ingin ada hamba yang ingin berbuat kejahatan kepadanya Tidak akan berlaku Kerana kita ada Allah Inilah hebatnya orang mukmin. Ketika di dalam salatnya bertahun-tahun dia semayang, dia dapat mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Inilah hebatnya tuan-tuan. Kemudian kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, semayang ini dapat mengajar kita merasakan kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Benda ini yang susah kita nak dapat. Saya dah semayang hampir dekat 60 tahun bila saya rasa kebesaran tuhan Tuan-tuan hadis jibril tanya dengan nabi tentang iman tentang islam tentang ihsan antak budallahu kaannaka tarau Kita dah masuk 60 tahun Tuan-tuan ada yang masuk 70 tahun yang dah masuk 80 tahun Kalau kita tak dapat ibadat dalam keadaan yang ihsan kita rugi tuan-tuan kita tak rasa lagi hebatnya Allah, kebesaran Allah. Tak kala kita angkat takbir, Allahu Akbar. Apa yang kita rasa? Tuan, tuan dengan Allah ini, Allah ini gaib. Kita belajar kan? Kita belajar sifat wujud, sifat nafsiah. Mawujud pada zihin, tiada mawujud pada kharish kan? kita belajar macam tu sifat dahil kan. Apa perasaan kita tentang ketika kita sebut nama dia, ketika kita semayang. Bila kita Allahu akbar. Mana rasa hebatnya Allah? Kita belajar Allah Maha hebat. Bila kita rasa Allah hebat. Kita belajar Allah ini Maha hebat. Allah Maha kuasa bila kita rasa Allah hebat. Tuan-tuan kalau dalam hidup seumur hidup ni kita tak pernah rasa kehebatan Allah kita gagal. Kita rasa duit hebat. Kita rasa orang hebat. Kita rasa pangkat hebat. Kita rasa dunia hebat. Bila kita rasa pemilik segala perkara itu yang maha hebat. Bila kita rasa dalam hidup ini. Kenapa kita tak rasa? Sebab hati kita ni banyak perkara yang berada di dalam bekas itu. Bekas itu kita tak nak bersihkan. Bekas itu kita tak nak cuci. Bekas itu kita tak nak bersihkan sehingga kita dapat merasakan perkara yang sepatut kita rasakan dalam ibadat ini. Tuan-tuan, kita dah nak hati. Tuan-tuan, dunia dah nak kiamat. Tuan-tuan, masa dah tak ada. Tuan-tuan, dunia ni dah nak hancur. Tuan-tuan tak tengok ke keadaan dunia huru hara? Tuan-tuan, pagi tadi saya mengajar di suatu di satu hospital, saya bagi tahu perkara ini. Sekarang ini angka orang sakit naik, saya kata. Kalau saya salah, tolong tegur saya, saya kata. Bahagian bahagian hospital. Saya nakkan betul tak maklumat saya dapat. Angka orang mati naik tuan-tuan. Angka orang sakit ni naik. Berbeza dengan 10 tahun dulu. Kita jangan ambil 20 tahun jangka masa yang terlalu jauh. 10 tahun yang dulu dengan tahun ini tuan-tuan. Angka orang sakit ni naik mendadak. Dan angka orang mati ni tuan-tuan naik mendadak setiap hari. Tuan-tuan yang saya nak bagi tahu kita sedang berada pada fasa akhir fasa yang Nabi kata umur kita tak lama fasa yang Nabi kata hidup kita singkat Nabi bagi tahu perkara ni tuan-tuan bila sampai saja zaman yang akhir umur kita ni singkat kata Nabi maksudnya kita semua ni saya umur saya singkat umur tuan-tuan singkat dan satu perkara yang paling ditakuti yang perlu kita takut tuan-tuan nabi sebut umat aku akhir zaman dia akan mati terkejut ini yang kita takut kenapa yang saya kata perlu semua orang takut peluang itu akan terjadi pada saya peluang itu akan jadi pada tuan-tuan tiba-tiba kita duduk kita mati kita ada dalam kereta kita mati kita ada di rumah kita mati. Kita ada berjalan di pasar kita boleh mati. Sebab Nabi kata zaman itu akan berlakunya kematian yang mengejut. Kematian yang terkejut. Zaman itulah zaman ini tuan-tuan. Zaman itulah zaman yang sedang kita lalu. Siapa yang akan pergi dulu? Saya tak tahu dan tuan-tuan tak tahu. Cumanya jika dalam masa terdekat ni Allah ambil kita kita tak dapat apa-apa lagi dalam hidup ni semayang kita tak berjaya kita cuma dapat salat tetapi kita tak dapat rasa lagi hebatnya Allah kita tak dapat rasa lagi kebesaran Allah dalam hidup ini apa kata Imam Ghazali rahimahullahu taala semayang ini mendidik kita untuk kita mendapatkan sifat raja sifat harap kepada Allah Subhanahu wa taala penuh harapan kita tuan-tuan dalam semayang ini kita harap dengan Allah kita turun rukuk sujud penuh harapan agar solat kita Allah terima kita baca setiap tasbih minta doa sebab itu tuan-tuan bila dalam semayang Salatlah dengan hati kita. Ketika kita baca subhana rabbiyal wa bihamdi hati kita mengakui bahawa Allah ini maha agung. Ketika kita mengucapkan subhana a'la wa bihamdi hati kita mengakui Allah yang maha tinggi. Ketika kita duduk antara dua sujud kita minta ampun dengan Allah rabbighfirli Ya Allah ampunkanlah aku, warhamni, kasihanilah aku. Kita minta petunjuk Allah. Kita minta ya Allah tunjukkanlah aku. Ini yang dikatakan khudur hati. Jangan kita terus baca, baca dan baca. Ketika kita baca tasyahud, kita melihat, kita nampak akan ketinggian Allah. Kita bagi salam, kita tasyahud kita tajdidkan syahadat kita asyhadu an la ilaha illallah ya allah aku jadi saksi engkau lah tuhan aku tak ada tuhan lain dah ya allah engkau lah tuhan aku tolonglah ya allah supaya dalam hidup aku ni aku tak bertuhankan benda lain Aku tak bertuhankan dunia, aku tak bertuhankan nafsu, aku tak bertuhankan umur aku dah umur nak balik ya Allah. Ashhadu an <tuhankan> la ilaha illallah. Besok bila aku di liang lahat, aku di alam barzah, bila malaikat tanya aku siapa Tuhan kau, aku boleh jawab. La ilaha illallah, Allah Rabbi. Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah Ya Allah Aku mengaku Nabi Muhammad adalah Rasul kau Ya Allah Besok apabila di alam barzah Ketika malaikat ini bertanya kepada aku Kau kenal tak susuk tubuh ini Kita boleh jawab Aku kenal Tiap-tiap semayang aku mengakui Ya Allah Itulah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dapat menjawab akan segala persoalan itu. Langsung menjadi satu rukun selawat tuan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kalau aku tak selawat, semayang aku tak sah. Semayang aku batal kita baca selawat tuan-tuan kita mengharapkan ya Allah rahmati kami kerana apa yang nabi sebut kalau kita selawat sekali Allah kurniakan rahmat ya Allah aku tak minta rahmat banyak pun bagi aku rahmat rahmat yang paling kita kehendaki bila tuan-tuan iaitu bila sakaratul maut kita dapat rahmat bila waktu kita mati kita dapat rahmat dalam Quran Allah Taala sebut tentang ayat innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Ayat seterusnya Tatanazzalu alaihimul malaikah Allah turunkan malaikat memberikan khabar gembira. Dalam tafsir Qutubi disebut khabar gembira Allah turunkan malaikat dan berikan khabar gembira ulama memberikan pendapat. Ada ulama kata ketika sakaratul maut malaikat datang bagi khabar gembira. Malaikat kata janganlah sedih. Jangan susah hati. Malaikat bagi salam tuan-tuan, tak mau ke tuan-tuan besok kita balik jumpa Allah? Malaikat cakap begitu dengan kita. Janganlah susah hati. Janganlah sedih. Wa abshiru bil jannah. Tempat engkau dalam syurga. Tak mau ke tuan-tuan? Ha? Ataupun kita mau saat sakaratul maut kita, kita dah nampak neraka tempat kita. Kita dah nampak susah dah di alam barzah. Tuan-tuan, saya selalu bercakap perkara ini. Saya selalu bercakap perkara ini kenapa? Sebab kita dah berada di ujung dunia. Tuan-tuan tengok, bunuh-membunuh menjadi kebiasaan sekarang. Orang sana bunuh, orang sini, orang sini. Tuan-tuan, tuan-tuan tengok, sekarang satu keluarga satu keluarga meninggal Aksiden Tuan-tuan bukan satu orang Tuan-tuan dulu kalau kita dengar seorang sekarang Allah ambil satu keluarga Tuan-tuan Allah ambil ramai-ramai ramai-ramai Tuan-tuan kemudian masya-Allah banyak perkara yang tak berlaku pada kita zaman muda sekarang berlaku apa yang Nabi sebut ini sedang berlaku Tuan-tuan Tuan-tuan apa yang Nabi ceritakan sedang berlaku kepada kita sedang berlaku dalam hidup kita, dalam zaman kita. Sebab itu kalau kita tak berhati-hati, kita akan rugi. Kalau kita buang masa, kita akan rugi. Tuan -tuan. Sebab itulah apa yang saya nak sebut. Tadi saya ziarah yang berbahagia Kusait Suhaimi dan Baba Sufla tuan-tuan. Lepas Zohor tadi, saya cakap tolong doakan saya. Kenapa tuan-tuan sini tak doa? Zaman ini hati kita nak tolong semua orang. Tapi kita tak mampu tuan-tuan. Anak-anak muda yang masih lagi jauh pada jalan Allah. Kita nak tarik mereka sebenarnya, kita nak semua orang balik jalan Allah. Orang-orang tua yang tergelincir dan jatuh daripada jalan Allah kita nak mereka semua kembali kepada Allah sebab masa dah tak lama dah. So, umpama kita seru daripada atas bukit. Kita seru apa dia? Air dah naik, air dah naik, dah banjir dah kalau tak naik atas bukit, semua orang akan mati. Masa tu orang leka lagi main itu bersukaria Walau hal air sedang naik dan akan melemaskan mereka. Saya cakap dengan dua orang Tok Guru ni tuan-tuan Dua Tok Guru ni tuan-tuan Tok Guru kita Kusik suami dan Baba Supla Saya kata tolong doakan saya Ketika saya fikirkan Benda ini saya menangis tuan-tuan Macam mana aku nak Aku nak Kita tak mampu tuan-tuan Kita nak selamat ramai orang Kita tak mampu Saya cakap tolonglah Saya kata saya hanya mampu menangis dan terus menangis ketika saya memikirkan akan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya bukan orang baik. Saya belum baik lagi. Tapi sekurang-kurangnya dalam hati kita, kita mahu orang yang berada di sekeliling kita menjadi orang baik. Saat bumi ini semakin tua, saat bumi ini sedang semakin uzur. Tak ada apa yang kita perlukan lagi tuan-tuan. Hanya kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu aja. Kalau jadi seorang ayah, jadilah ayah yang baik. Seorang isteri, seorang isteri yang baik. Seorang anak yang baik. Seorang ulama yang baik. Seorang berilmu yang baik. Seorang abid yang baik. Seorang kawan yang baik. Tuan-tuan, sebab itulah kadang-kadang kita berfikir saat Nabi terima wahyu tentang ayat neraka Allah, Nabi menangis, tuan-tuan. Kadang-kadang saya sendiri terfikir sahabat-sahabat boleh menangis ketika mereka membacakan ayat azab Allah. Bagaimana ya mereka takut dengan Allah sampai macam tu? Saya fikir tuan-tuan dalam hidup ni macam mana ya Sena Umar sampai jatuh rebah tuan-tuan ketika membaca ayat al-Quran. Takutnya Sena Umar mendengar akan ayat azab ni tuan-tuan. Saya terfikir dalam hati saya macam mana ya sahabat-sahabat, orang-orang soleh, mereka dapat rasa ketakutan itu yang saya tak dapat sampai sekarang. Umur yang hampir masuk kepada 60 tahun. Tapi saya tak dapat. Saya kata macam mana? Patutlah kita ini selayaknya mendahului neraka Allah daripada syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Patutlah mereka ini sahabat-sahabat dijamin oleh nabi untuk masuk syurga Allah sampai mereka ini dekornya akan ketakutan yang amat besar dalam hati mereka tu sampai pensan tuan, tuan baca ayat neraka saya tanya diri saya tuan-tuan tanya diri tuan-tuan bilakah tubuh kita menggeletar ketika kita jumpa ayat neraka Allah bila dalam hidup ini tuan-tuan ketika kita baca ayat Allah ayat tentang neraka ayat tentang azab kita rasa ketakutan lalu kita mengharap kepada Allah agar Allah ampunkan semua dosa-dosa kita agar kita balik dalam keadaan kita bersih seperti mana kita datang ini sebenarnya Tuan-tuan, Imam Ghazali pesan lagi dekat kita semayang ini <coughs> mengajar kepada kita sifat malu kita dengan Allah. Malu kita dengan Allah. Hebatnya Allah. Baiknya Allah. Sayangnya Allah. Cintanya Allah kepada hambanya. Kita jadi malu dengan kasih sayang itu. Dengan cinta itu. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Syekh Daud Al-Fatani jelaskan kepada kita di dalam kitabnya iaitu dalam kitab Niyatul Musalli. Saya belajar, tuan-tuan belajar kitab tu. Apa yang disebutkan oleh Syekh Daud Jangan sekadar jadi ilmu pada kita dan tak memberi apa-apa impak di dalam kehidupan kita. Kata Syekh Daud, semayang ini mendidik kita menjadi hamba yang baik kerana setiap kaulinya, fa'linya, kalbinya mentarbiah kita dengan sifat kehambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Syekh Daud? Ketika kita berdiri kata Syekh Daud, waktu itu lahir daripada wukuf itu sifat berdiri itu satu sifat yang dinamakan tazallulan Ya ini merendah diri pada Allah kita berdiri tuan-tuan rasa rendah diri dengan Allah waktu kita melakukan rukun semayang berdiri ni tuan-tuan kita berdiri betul kita rasa Hinanya aku, ya Allah. Empat rakaat berdiri, tuan-tuan. Kita berdiri di hadapan Allah Rabbul Azzah. Kita berdiri di hadapan Allah. Kita berdiri sebagai seorang hamba. Tapi tuan-tuan, jika yang berdiri itu masih bawa sifat orang alim, dia takkan dapat tazallulan. Kalau yang berdiri itu masih bawa sifat kaya dalam diri dia, dia tak boleh dapat tazallulan. Jika yang berdiri itu, dia masih bawa pangkat dia sebagai seorang doktor, sebagai seorang pegawai yang tinggi, dia tak akan dapat rasa rendah hati dengan Allah. Ketika dia wukuf, dia berdiri itu, tuan-tuan, dia bawa sifat hamba Allah. Allah Akbar Ya Allah Hinanya aku di hadapan kau ni Ya Allah Kecilnya aku di hadapan kau ni Masa itulah tuan-tuan Jika sifat-sifat ini lahir Di dalam semayang kita Maka Allah kurniakan kepada kita khusyuk Masa itulah kita asyik dengan Allah, kita khusyuk dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita semayang dah lama. Tapi kita tak dapat sifat yang Allah sebut dalam Quran. Sesungguhnya berjayalah orang mukmin yang semayangnya khusyuk. Kita tak dapat, tuan-tuan. Ilmu kita ada, pengetahuan kita ada, tapi kurnia kita tak dapat. Sebab itu kita kena minta dengan Allah dan jangan pernah putus asa. Kedua, apa kata Syekh Daud Al-Fatani? Ketika kita melakukan takbiratul ihram, kita mengangkat takbir kepada Allah. Berlakunya satu sifat yang dinamakan tasliman. Kita menyerah diri kepada Allah. Ya Allah, Aku serahkan segala perkara, segala urusan aku pada engkau, Ya Allah. Kan ini Allah sebut orang yang bertawakal pada Allah, serah bulat-bulat. Kenapa kita serah dengan Allah, tuan-tuan? Sebab kita tak mampu. Kita tak ada daya upaya. La hawla wa la quwata illa billahil alil azim. Kita tak ada daya tuan-tuan. Kita tak ada upaya tuan-tuan. Kita tak ada apa-apa dalam hidup ni sebenarnya. Tapi kita tak nak mengakui yang kita tak ada apa-apa. Kita sebenarnya tak ada apa-apa tuan-tuan. Bila kita mengakuinya. Saat orang usung jenazah kita. Baru kita sedar. Aku ni tak ada apa-apa rupanya. Aku tak bawa apa-apa pun masa kita tengok sesuatu tubuh jenazah orang yang meninggal dunia ini diusung apa saya lihat dan apa tuan-tuan lihat ketika tubuh badan yang diusung dibawa kepada liang lahat apa yang saya nampak dan apa tuan-tuan nampak di mana hartanya waktu itu di mana pangkatnya waktu itu? Di mana gelak ketawanya waktu itu? Di mana kawan-kawannya waktu itu? Di mana semua yang dia banggakan semasa dia hidup waktu itu? Tak ada, tuan-tuan. Semua dia tinggalkan. Semua dia kena meninggalkan kerana itulah perintah daripada Allah. Saat engkau nak balik kepada akhirat, tidak ada satu perkara dunia pun yang engkau boleh bawa melainkan perkara akhirat. Apa perkara akhirat? Amal saleh kita yang telah kita simpan di akhirat. Nama kita yang telah kita simpan, pangkat kita yang telah kita simpan di akhirat. Mana pangkat akhirat tuan-tuan? Yang Allah sebut dalam Quran, pangkat orang yang takut, pangkat orang yang beriman, pangkat orang yang taat kepada Allah. Pangkat-pangkat ini adalah pangkat akhirat tuan-tuan. Pangkat ini yang akan kita ambil dan kita duduk di sana. Tuan-tuan, saya selalu bercakap, percaya tidak percaya, kita akan lalui masa itu. Cuma macam mana kita lalu, saya fikirkan dan tuan-tuan fikirkanlah. Suka tidak suka, kita akan lalu masa itu. Cuma macam mana kita lalu, saya dan tuan-tuan fikirkanlah. Ketika kita lalu, kita tak akan mampu lalu kita tak akan mampu saya tak akan mampu tuan-tuan tak akan mampu kerana pada mahsyar tu lama tetian sirat tu susah apa yang disebut dalam hadis tetian sirat bawahnya neraka Allah tak semua orang berjaya tuan-tuan kalau kita tak bersungguh-sungguh untuk kita selamatkan diri kita daripada kesengsaraan itu kita akan rugi tuan-tuan sebab tempat tu tak boleh patah balik akhirat ini tak boleh patah balik saya tak suruh tuan-tuan tinggal dunia cumanya jangan lupa akhirat saya tak suruh tuan-tuan tinggalkan peniagaan tinggalkan kerja yang saya inginkan Kita jangan lupa Allah. Kita jangan lupa akhirat. Kita jangan lupa tempat kita balik besok di akhirat. Beberapa hari sebelum ini, saya bincang, bercakap dengan anak-anak saya. Kita ada duit pun tak guna kalau tak ada benda yang kita boleh beli. Kan kita tengok dalam hadis sampai satu masa esok akan berlakunya EMP EMP ni apa tuan-tuan Electromagnetic pulse kan tuan-tuan current semua tak ada internet semua tak ada duit kita dalam bank beku tuan-tuan kita nak buat transaksi macam mana macam mana nak buat transaksi Kita nak guna duit kita macam mana tuan-tuan? Benda yang disebut ini akan berlaku. Yang saya nak cakap macam ni. Sebelum benda tu berlaku, gunakan sebaik mungkin peluang ini. Sebelum benda tu berlaku. Ketika kita sebut pasal Al-Mahdi, orang kata, "Alah, Al Mahdi ni ada tanda. Antaranya tentera daripada sebelah ada yang mengatakan Syria kan akan terbenam di antara Mina dan Arafah di Muzalifah. Saya nak tanya tentang masa benda tu jadi, terjadi, kita nak dapat maklumat mana. Ketika itu telah berlakunya EMP ni. Mana nak dapat maklumat tu? Mana tuan-tuan tahu? Tuan-tuan nak dapat dari mana? Sekarang ada internet tak apa tuan-tuan. Sekarang ada elektrik. Masa itu berlakunya EMP. Electromagnetic pulse yang tadi. Macam mana kita nak meyakini yang itu Al-Mahdi? Kita jangan senang dulu tuan-tuan. Sebab itu, Antara perkara akhir zaman ini adalah proses keimanan. Sebelum saat itu sampai, kita kuatkan iman kita dulu. Sebelum saat itu sampai, kita kukuhkan hati kita dengan keimanan agar iman kita tidak ragu akan apa yang disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Belajar, Tuan Pak. Belajar. Supaya kita jadi lebih baik daripada dulu. Supaya kita jadi hamba Allah yang lebih baik. Kalau dulu kita masih tak dapat perkara yang disebutkan oleh Imam Ghazali dan Syekh dan Syekh Daud Al-Fatani. Kita harap supaya kita dapat perkara ini kerana apa? Kerana orang yang imannya bersih, tahkik. Orang ini yang dapat melalui perkara yang disebut oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala dan juga orang inilah yang akan melalui apa yang disebut oleh Syekh Daud Al-Fatani. Tentang apa kata Syekh Daud? Semayang ini melahirkan tabazzulan. Yang rasa hina ketika kita melaksanakan rukun qawli. Bila kita baca Tashahud kita baca Fatihah rasa perasaan hina kita dengan Allah Subhanahu wa taala saat kita melakukan rukuk berlakunya satu sifat dipanggil khudu takhadduan rasa hina dengan Allah kita sujud kita rukuk tuan-tuan kita rasa hina dengan Allah kita rukuk kita mengaku dengan Allah Subhana azimi wa bihamdihi Maha suci engkau ya Allah Engkau lah yang maha agung Maafkanlah aku ya Allah 60 tahun aku hidup ni ya Allah 60 tahun aku semayang ni ya Allah Aku dah agungkan selain kau Aku dah agungkan, dah membesarkan selain kau Aku tak dapat besarkan kau ya Allah. Aku tak dapat rasa membesarkan kau ya Allah. Tuan-tuan, ketika dalam dunia ini kita dapat rasa membesarkan Allah, saat kita berada di akhirat, kita akan dikurniakan kebesaran oleh Allah di akhirat. Inilah imbal balasnya seorang hamba Allah yang telah bersusah payah bermujahada untuk ia mendapat kebesaran Allah anugerah kebesaran Allah di yaumil akhir belajar tuan-tuan besarkan Allah rasa Allah maha besar supaya di sana kita mendapat kurniaan kebesaran daripada Allah mana dia tuan-tuan Besok dekat Padang Masyar Semua orang telanjang Sebab dosanya banyak Allah telanjangkan kita Dosa sombong Dosa angkuh Dosa ria Dosa mengumpat Dosa hasad Dosa dendam dengan orang Dosa kita banyak Lalu kita tak berhak pakai pakaian. Allah malu kan kita tuan-tuan. Dalam dunia ni, kalau kita ditelanjangkan, kita malu. Satu aib. Tetapi, jika kita semasa hidup ini, kita tidak mahu balik kepada Allah, Allah akan telanjangkan kita besok di yaumil akhirah, di yaumil mahsyar, kerana inilah janjinya. Tuan-tuan Jangan kita ditelanjangkan besok kat sana oleh Allah Tuan-tuan Jangan minta kat sana besok kita telanjang Malu kita tuan-tuan Orang yang pandai bercakap macam ni Dua bulan sekali saya datang masjid tuan-tuan Sampai sana tuan-tuan tengok saya telanjang Orang yang panggil ustaz, orang yang panggil itu, orang panggil ini. Sampai di sana orang lihat kita telanjang. Orang muliakan kita, orang jaga adab dengan kita. Sampai di sana kita ditelanjangkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillahi min zalik. Kata Syekh Daud Al-Fatani, saat kita sujud maka lahir satu sifat yang dinamakan takhasyuan rasa khusyuk kita dengan Allah masa kita sujud seolah-olah kita tak nak bangun ya Allah kita rasa seronok dengan Allah Subhanahu wa taala saat kita duduk di antara dua sujud Maka lahirnya satu sifat taraguban rasa seronok dengan Allah Subhanahu wa taala seronoknya aku ya Allah. Dan yang terakhir saat kita melakukan salat Allah akan campakkan dalam diri orang yang salat itu kata Syekh Daud Al-Fatani tamallukan perasaan rindu dengan Allah perasaan ingin duduk dengan Allah perasaan ingin bersama Allah tuan-tuan saya ulang lagi cerita Nabi wafat di masjid ini saat malaikat menawarkan kepada Rasulullah untuk panjang umur, Nabi tolak. Kenapa Nabi tolak, tuan-tuan? Hadis inilah baru kita tahu yang Nabi ni sebenarnya terlalu rindu dengan Allah. Datangnya hadis ini baru kita sedar. Nabi ni sebenarnya dah lama nak balik jumpa Allah. Nabi ni sebenarnya dah terlalu rindu untuk Allah. Nabi ni sebenarnya menahan kerinduannya untuk bertemu kehadrah Allah. Nabi tahan. Kenapa Nabi tahan kerinduan ini? Sebab untuk kita. Kenapa Nabi tahan kerinduan ini? Untuk kita tuan-tuan, untuk saya, untuk semuanya, untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Saat malaikat berkata kepada Sayyidina Rasul, Ya Habib, mana? Mau tak aku minta dengan Allah panjangkan lagi umur kau. Nabi kata, jangan. Aku rindu untuk bertemu dengan Tuhanku yang maha tinggi. Kata Nabi SAW. Kenapa Nabi rasa rindu, tuan-tuan? saat pertama kali Nabi menemui Allah iaitu pada peristiwa Isra' dan Mi'raj. Saat ketika Nabi diwafatkan, saat itu baru kita tahu sebenarnya Nabi terlalu rindu dengan Allah. Tapi Nabi tahan rindu tu untuk kita semua nabi tahan nabi sebenarnya terlalu rindu kepada Allah Rabbul Izzah tentang apa yang saya nak cakap berterima kasihlah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun Rasulullah begitu rindu untuk bertemu Allah tapi demi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pendam kerinduan itu Tuan-tuan, bulan ini bulan Maulid. Saya nasihatkan diri saya dan semua jemaah yang hadir perbanyakkan selawat tanda sebagai kasih kita pada Nabi. Saya nak bagi tahu kepada diri saya dan tuan-tuan Nabi sayang kita semua. Saya nak bagi tahu kepada diri saya dan tuan-tuan Nabi ini sayang kepada kita semua. Nabi terlalu kasihkan kita, tuan-tuan. Nabi terlalu sayangkan kita. Bulan Maulid ini berusahalah untuk kita baca selawat banyak-banyak daripada bulan yang lainnya. Tuan-tuan, saya seru diri saya dan semua orang, khususnya keluarga saya, bulan ini kita lebihkanlah Nabi kita cubalah banyakkan selawat kenapa kadang kala bermain dalam hati kita dulu kau tak nak selawat kenapa kali ini kau selawat apa kita nak jawab dengan diri kita yang bermain-main dalam hati kita soalan ini kita cakap begini dulu aku tak sedar yang nabi ni sayang aku tapi hari ini baru aku sedar yang Nabi ni terlalu sayang pada aku. Jadi aku tak tahu bila nyawa aku habis. Lalu aku nak balas kasih sayang Nabi yang masih aku diberi kesempatan untuk membalasnya. Hati kita bermain lagi tuan-tuan. Kenapa engkau nak balas? Sebab Nabi sayang aku. Nabi terlalu kasih kepada aku. Sebab aku nak masuk syurga aku nak berada di samping Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam besok di syurga Allah. Tuan, tuan ini saja peluang saya dan tuan, tuan besok jika kita boleh melihat Nabi di yaumil akhirah bermakna kita ada peluang tengok kekasih kita Dalam hidup ini kita tak pernah dapat tengok wajah Nabi kita cuma dapat pergi tepi makam Nabi dan kubur Nabi. Kita bagi salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Safi Allah. Tapi tuan-tuan malangnya pada kita salam kita tak disambut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berkali-kali kita pergi Madinah. Nabi tak ziarah kita pun. Nabi tak tengok kita pun. Nabi tak nak tengok wajah kita. Kenapa? Pernah tak kita bertanya dalam hati kita, apa salah aku ya Rasulullah? Apa salah umatmu ini ya Rasulullah? Apa salah umatmu ini ya Rasulullah? Sehingga kau tidak mahu datang menziarahi kami. Kami tak berpeluang untuk melihat wajah engkau. Kami tidak berpeluang untuk melihat rupa engkau. Yang kami baca dalam kitab Syama'il Muhammadi. Engkau ini terlalu indah. Wajah engkau ini terlalu indah untuk kami tatap, Ya Rasulullah. Tapi kami tak dapat. Tapi kami tak berpeluang. Pernah tak tanya dalam hidup kita, apa salah aku ni? Apa salah aku? Apa silap aku? Apa salah aku? Sampai sekarang umur hampir 60 tahun tuan rezeki itu tidak dikurniakan kepada kita. Sampai sekarang, sampai sekarang, sampai sekarang. Tuan, tuan saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Saya mohon ampun, mohon maaf. Mudah-mudahan perkataan yang saya sebut di dalam kuliah sebentar tadi jika ada kesalahannya tolonglah maafkan saya dan beri peneguran kerana saya bukan orang pandai mudah-mudahan apa yang saya katakan tadi menjadi nasihat untuk diri saya khususnya dan keluarga saya mudah-mudahan kami dapat jadi orang yang baik dan terus melakukan kebaikan sehinggalah habis nafas kami saat kami menemui Allah Subhanahu wa taala Tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini. <tuh> dan akhirnya, Tuan-tuan, tolong doakan kami, ya, eh, keluarga kami sentiasa kami dapat jadi orang baik. Adik-adik kami, mudah-mudahan kami dapat jadi orang baik dan dapat khusus khatimah. Mudah-mudahan Tuan-tuan juga dikurniakan Allah Subhanahu Wa Taala khusus khatimah. Dan yang terakhir, untuk maklumat madrasah yang mana Alhamdulillah surau kita yang seluas 12,000 kaki persegi itu telah nak, nak siap dah. Tadi Din bagi tahu saya, Ustaz malam ni, Ustaz tolong beritahu lah dengan orang masjid. Kalau ada orang masjid, nak tolong-tolong untuk siapkan pintu. Sejumlah lebih kurang kosnya dalam RM23,000. Siapa-siapa yang ada keinginan untuk siapkan 100% surau tu sebab pintu kita nak siapkan insyaallah nanti kita nak pasang karpet kemudian kita nak pasang sound system ya yeah. jadi buat masa ini kita nak siapkan pintu dulu kalau tuan-tuan ingin sama-sama dengan kami uh, jadi kami amat mengalu-alukan sangat untuk siapkan uh, masjid itu yang di Kampung Gemuruh dekat jal dekat apa dekat apa dia rakola negos ya tentang mudah pergi jadi saya terlebih dahulu mengucapkan terima kasih tolong doakan saya mudah-mudahan ya Allah Subhanahu wa taala kabulkan hajat saya untuk siapkan daratik dakwah center tu pusat dakwah daratik sebelum Allah panggil balik saya menemui dia mudah-mudahan bila siap tak kisahlah siapa yang akan teruskan Mudah-mudahan jadi jariah kita semua InsyaAllah ya, tuan, -tuan Saya selalu cakap dengan tuan-tuan Jika Allah beri saya pilihan Untuk Saya balik menemui Allah Maka saya akan memilih Untuk balik menemui Allah Dan menemui Sayyidina Rasulina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu saja Dan selalu saya cakap dengan kuliah Jika saya diberi pilihan Wahai Ahmad Izzam bin Wazali jika diberi pilihan mahu tak kau balik menemui Allah dan menemui isteri Rasul saya akan cakap ya, ya ya saya akan cakap ya dengan tidak teragak-agak itulah sebenarnya tuan-tuan apa yang saya selalu sebutkan kepada tuan-tuan dalam setiap kuliah cuma tolong doakan mudah-mudahan sebelum saya balik saya dapat siapkan pusat dakwah Darul Arqit itu keseluruhannya dan dapat memberi manfaat pada orang setempat dapat membantu orang lain dan siapa yang meneruskan itu saya serah kepada Allah Subhanahu wa taala kerana saya tak tahu apa takdir daripada Allah cuma saya berdoa kurniakanlah atas kami takdir yang baik wa akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hayyu Ya Qayyum. Kami tadahkan dua tangan kami, Ya Allah. Kami mohon pertolongan engkau, Ya Rahman Rahimin. Ya Allah, kurniakan atas kami kebaikan demi kebaikan. Sehingga saat kami menutup mata kami menghadap ke hadrahmu, Ya Allah. Ya Allah, maafkan seluruh kesalahan kami. Maafkan seluruh kesilapan kami agar kami balik kepada engkau bertemu semula kepada engkau ya Allah dalam keadaan yang bersih agar kami tidak engkau telanjangkan besok di padang mahsyar kerana dosa-dosa kami ya rahman rahimin ya Allah ya rahman ya rahim ya hayyu ya qayyum berilah kekuatan kepada kami ya Allah untuk melakukan kebaikan ya Allah jadilah kami akan hamba yang baik dan terus berbuat baik kepada engkau ya arhamar rahimin ya Allah kami mengaku akan segala kesilapan kami dan kedegilan kami ya Allah keangkuhan kami kepada engkau ya arhamar rahimin maafkanlah kami ya Allah maafkanlah kami ya Allah maafkanlah kami ya, ya arhamar rahimin ampunkanlah kami ya sal jalali wal ikram ampunkanlah kami ya hayyu ya qayyum ya Allah ya Allah يا الله يا ارحم الراحمين يا الله كن يكن اتسكمي خصن خاتمه كن قد اتسكمي خصن خاتمه كن قد اتسكمي خصن خاتمه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين